Video ke playlist? Hai sini. Hai, saya abang. Abang. Balu. Lepak kita. Abang. Ya, maklumlah umur baru 23. Botak kerja kat 32. Ha? 32. Aku agak dua. Aku ni. Aku dah 98 kira sendiri. 400. Assalamualaikum. Ayam, udang, kacang panjang. Kacang panjang. Yang dah pakai dah. Dah lepas. Tapi nasib baik, dapat satu lah, dapat kosong. Malam tu, kalau 6-0 aku tak pelik. Barat air tak? Dan Vietnam kena 3-0 kan? Tapi Indomie player pun mudu-mudu semua. Boleh tahan juga tu. Tak, nampak kalau main semester ni tu nampak lain lah. Masuk YouTube tau. Masuk YouTube. Kau. Ya, tutup muka. Ini yang sana tu. Aku ni budak-budak. Puasa. Dia panas sama dia. Makan. Dia panas sama dia tu kan. Sakit tangan. Makan kau. Kupang. Pa. Kau sampai? Kau nak cakap tak hujan? Dah baca kan? Kau cakap kai. Tapi tunggu esok. This is prawn. Udang ni juga. Video Elis. Video bagi tahu nak cover pun. Lama sungguh tak nafas. Semua. Tak ada yang letak pun tapi banyak. Geram je aku tadi tu. Kau pindahkan balik tu. Banyak sangat kupang ni. Ketepikan je. Bagi bagi tenang kali. Semua tebal. Potong yang tak. Ambil lah yang isi tu. Ini kenapa duduk kat longkang ni? TikTok. Sekarang belum bakul. Jadi dah buat TikTok. Tak dah, buat YouTube. Nanti bagi ayam. Nanti suruh ayam. Apanya? Tu dapat dulu. Hidup. Cik Nafi. Hai. Kuat. Sikit. Ni banyak sikit. Macam tu. Dia bagi macam tu. Dah kena. Meletup laring baik dengan saya ni. Kalau ni nangis. Sial. Apa kata aku ada? Saya baru buat dengan ni lah. Alasan tak nak pergi jumpa. Ya. Jadi
jenis apa ni ni lah. Bukan main berpuntah. El. Bye kakak, bye bye. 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 Tak peduli lah. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Gong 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 gong. Ya kakak, merajuk ke? Aish. Jadi polis. Apa abang yang adik? Abang yang adik dah. Abang yang adik dah. Tangkap adik. Tangkap adik. Jangan tolak. Boy ni kata nak masuk. Mama sorakan papa banyak-banyak. Ladies and gentlemen, performance by most popular D-Man. Nak buat YouTube. Jangan. Cepat ya. Wah. Dan api dia dah keluar. Cik api joget. Ambil gambar tu. Baya. Din. Din. Ambil gambar. Girl. Sini ya. Dah mati dah. Ringlet mati. Terima kasih.
Yang ini tadi main game. Makan lagi. Obol boleh tak tukar bearing. Ini mula tak tahu.